Selamat datang semua ke sesi kita hari ini. Kita nak bincang satu topik yang agak penting ni, iaitu nationalism. Betul tu. Kita akan lihat macam mana semangat cinta pada bangsa dan negara ni boleh muncul dan berkembang, terutamanya kita rujuk pada apa yang anda belajar dalam Sejarah Tingkatan 4 bab 2. Ya, kita akan cuba fahamkanlah nadi di sebalik gerakan ni. Dari barat sampailah ke tempat kita sendiri. Okey, jom kita mula. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.1 tentang maksud sebenar nasionalisme ni. Apa dia sebenarnya? Nasionalisme ni pada asasnya dia membawa maksud perasaan cinta yang kuat, yang mendalam terhadap bangsa dan negara. Cinta saja ke atau ada lebih lagi? Dia lebih dari itu. Ia juga satu gerakan, satu usaha untuk menuntut kebebasan. Kebebasan dari apa tu? Sama ada kebebasan politik, ekonomi atau sosial. Terutamanya lah daripada cengkaman kuasa asing. Ada seorang pemikir ni, Hans Kuhn. Dia kata, nasionalisme ni kesetiaan mutlak seseorang tu hanya pada negara bangsa dia. Itu je. Okey, jadi memang kuatlah penekanan pada negara bangsa tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2. Macam mana pula idea ni berkembang di barat? Rasanya lain sikit kan cerita dia kat sana? Betul. Di barat, dia banyak tercetus sebagai penentangan terhadap raja yang berkuasa mutlak. Raja yang absolut lah kiranya. Maksudnya rakyat lawan raja dia sendiri. Lebih kurang macam tu. Contoh paling jelas, Revolusi Keagungan tahun 1688 di England. Masa tu, rakyat dan ahli parlimen tentang Raja James II. Kenapa diorang tentang Raja James II? Sebab raja ni dia cuba belakangkan parlimen, buat keputusan sendiri je. Jadi, hasil revolusi ini, lahirlah sistem raja berperlembagaan. Raja ada, tapi kuasanya terbatas oleh perlembagaan dan parlimen. Oh, dan ada Bill of Rights juga kan? Ya, betul. Bill of Rights ni digubal untuk jamin hak parlimen dan juga hak rakyat. Tokoh macam John Locke lah yang banyak perjuangkan idea ni. Okey, England dah. Lepas tu? Lepas tu, kita ada Revolusi Amerika, 1776. Yang ni rakyat Amerika tentang penjajahan British. Isu utama dia pasal cukai. Yang no taxation without representation tu kan? Tepat sekali. Tak nak bayar cukai kalau tak ada wakil dalam Parlimen British. George Washington jadi pemimpin utama dan akhirnya Amerika merdeka. Satu lagi yang besar, mesti Revolusi Perancis, 1789. Ya, yang ni memang gegar satu Eropah. Rakyat Perancis bangkit tentang Raja Louis ke-16 yang dianggap autokratik, boros, tak peduli rakyat. Kejatuhan penjara Bastille tu jadi simbol penting lah. Akhirnya Perancis jadi sebuah republik. Jadi jelaslah kat barat, puncanya banyak pasal hak rakyat lawan pemerintah sendiri. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.3. Dah tengok barat, kita ke Asia pula. Macam mana perkembangan nasionalisme kat sini? Mesti lain kan acuannya? Sangat berbeza. Dekat Asia ni, corak utama dia ialah anti penjajahan. Lawan kuasa barat yang datang jajah. Contohnya? Macam di India, penentangan terhadap British tu dah lama, tapi dia memuncak lepas dahagi India tahun 1857. Lepas tu muncul Mahatma Gandhi kan? Ya, Mahatma Gandhi. Dia bawa falsafah perjuangan yang unik, Satyagraha. Maksudnya berpegang pada kebenaran, lawan tanpa kekerasan. Sangat berpengaruh. Dan dua, pengaruh kuasa asing yang makin kuat kat China. Siapa tokoh penting kat China? Dr. Sun Yat-sen. Dia bawa idea 3 prinsip rakyat. Nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial. Perjuangan dia berjaya jatuhkan dinasti Manchu tahun 1911, China jadi republik. Menarik. Ada lagi contoh di Asia, kawasan lain? Ada. Kalau kita tengok dunia Islam, khususnya Empayar Uthmaniyah dan Mesir, muncul gerakan Islah. Apa tu gerakan Islah? Ia satu gerakan pembaharuan Islam. Tokoh macam Syed Jamal Al-Din Al-Afghani dan Syekh Muhammad Abduh. Diorang seru umat Islam bersatu idea pan-Islamisme untuk lawan pengaruh dan dominasi Barat. Jepun pula macam mana? Diorang tak kena jajah kan? Jepun ni kes unik sikit. Diorang tak kena jajah sebab diorang cepat bertindak. Maharaja Mikado Meiji mulakan pemulihan Meiji. Maksudnya? Dia modernkan Jepun ikut acuan Barat, industri, tentera, pendidikan, tapi tujuan utama dia supaya Jepun cukup kuat untuk elak penjajahan Barat. Dia bangkitkan balik semangat Bushido, etika pahlawan samurai itu, untuk kuatkan jati diri bangsa. Bijak juga strategi diorang. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4.
Kita dah dekat sikit dengan rumah ni, Asia Tenggara. Apa cerita nasionalisme kat rantau kita? Kat situ, coraknya agak seragam lah, iaitu perjuangan lawan penjajah Eropah. Macam di Filipina. Ya, di Filipina, tokoh awal dia Jose Rizal. Dia tak angkat senjata, tapi dia guna novel Nolimi Tangere tu untuk kritik dan sindir penjajah Sepanyol. Tapi lepas dia dihukum mati, perjuangan jadi lebih radikal, bersenjata, dipimpin oleh Andres Bonifacio dan Emilio Aguinaldo. Jiran kita Burma atau Myanmar? Di Burma, yang menariknya, golongan Sami Buddha dan golongan pelajar universiti yang jadi pelopor awal. Diorang mulanya tuntut Burma dipisahkan dari pentadbiran British India. Lepas tu baru perjuangan untuk merdeka penuh dari British. Okey, Vietnam? Vietnam lain sikit. Diorang lawan Perancis. Perjuangan kemerdekaan diorang banyak dipimpin oleh Ho Chi Minh dan dikaitkan kuat dengan ideologi komunis. Indonesia pula macam mana? Lawan Belanda kan? Betul, lawan Belanda. Tokoh paling utama tentulah Sukarno. Dia tubuhkan Parti Nasional Indonesia atau PNI. Satu peristiwa penting kat Indonesia ialah Sumpah Pemuda tahun 1928. Apa yang penting sangat pasal Sumpah Pemuda ni? Ia satu ikrar oleh pemuda dari pelbagai suku kaum kat Indonesia, Jawa, Sumatera, Borneo, semua untuk bersatu bawah satu tanah air, satu bangsa dan satu bahasa, iaitu Indonesia. Ini langkah besar ke arah pembentukan identiti nasional. Tinggal satu negara je yang macam lain sikit, Thailand. Ya, Thailand atau Siam masa tu. Dia unik sebab berjaya kekalkan kemerdekaan, tak dijajah secara langsung. Macam mana dia buat? Hasil kebijaksanaan raja diorang, terutamanya Raja Mongkot dan anak dia, Raja Chulalongkorn. Diorang cepat-cepat jalankan pemodenan, pentadbiran ekonomi dan sosial. Jadi kuasa barat tak ada alasan kukuh nak masuk campur dan jajah. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.5. Kita balik ke negara kita pula. Kesedaran nasionalisme kat Tanah Melayu ni, adakah ia benda baru abad ke-20 atau dah ada bibit-bibit awal? Sebenarnya, kalau kita nak cakap pasal semangat menentang kuasa asing tu, akarnya dah lama ada kat sini. Walaupun perkataan nasionalisme tu mungkin belum diguna pakai secara meluas lah. Contoh awal macam mana tu? Kita boleh tengok usaha Sultan Mahmud Shah, Sultan Melaka terakhir tu, yang berkali-kali cuba nak rebut balik Melaka dari tangan Portugis. Itu dah satu bentuk perjuangan untuk tanah air. Ada lagi? Ada. Perjuangan Sultan Abdullah Mukarram Shah dari Kedah yang cuba tuntut balik Pulau Pinang daripada Syarikat Hindia Timur Inggeris, SHTI. Dan jangan lupa penentangan tokoh-tokoh tempatan terhadap campur tangan British pada abad ke-19. Macam siapa tu? Macam Penghulu Dol Said, Datuk Maharaja Lela, Datuk Bahaman, Tok Janggut. Perjuangan mereka menentang British tu, walaupun bersifat setempat, ia adalah asas kepada kesedaran untuk mempertahankan hak dan kedaulatan bangsa. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.6. Jadi, kita tahu dah ada penentangan awal, tapi apa faktor-faktor yang buatkan gerakan nasionalisme ni jadi lebih bersemarak dan tersusun di Tanah Melayu, terutamanya pada awal abad ke-20? Ada beberapa faktor penting yang saling berkaitan. Boleh dikatakan ada 6 faktor utama lah. Okey, apa yang pertama? Pertama, peranan agama. Idea gerakan Islah, gerakan pembaharuan Islam dari Mesir tu, dibawa balik oleh pelajar-pelajar kita yang belajar kat sana. Ini buka minda orang Melayu tentang kemajuan dan menentang amanan kolot serta penjajahan. Kedua? Kedua, penulisan kreatif. Novel, puisi, cerpen. Media cetak mesti main peranan juga kan? Ya, itu faktor ketiga. Kemunculan akhbar dan majalah. Ini jadi platform untuk bincang isu-isu bangsa, ekonomi, pendidikan, politik. Keempat? Sistem pendidikan, penubuhan madrasah yang bawa idea Islah, sekolah Melayu dan terutamanya penubuhan Maktab Perguruan Sultan Idris atau SITC di Tanjung Malim. Apa istimewanya SITC ni? SITCD bukan setakat lahirkan guru. Ia jadi macam pusat pemikiran orang Melayu. Pensyarah dan pelajar dia kaji sejarah, bahasa kesusasteraan Melayu. Ini membangkitkan kesedaran tentang kegemilangan masa lalu dan nasib bangsa masa kini. Semangat kebangsaan tu disemai kat sini. Okey, dah 4. Lagi 2? Kelima, kemunculan golongan intelektual. Ada kaum muda lepasan Timur Tengah macam Syed Sheikh Al-Hadi, ada lepasan Inggeris, ada lepasan Melayu dari SITC. Mereka inilah yang jadi penggerak utama. Dan yang terakhir? Keenam, pengaruh luar. Kejayaan Jepun kalahkan Rusia tahun 1905 tu buka mata orang Asia.
orang Asia boleh kalahkan kuasa Eropah. Lepas tu, Revolusi Cina 1911, gerakan Pan-Islamisme, perjuangan Mahatma Gandhi di India, kebangkitan di Indonesia dan Filipina, semua ni bagi inspirasi ke orang tanah Melayu. Sekarang, mari kita bincangkan bab 2.7. Bila dah ada faktor-faktor pendorong ni semua, macam mana pula semangat nasionalisme ni disalurkan? Melalui cara apa ia berkembang? Ia digerakkan melalui, boleh kata, 3 saluran utama lah. Apa dia tu? Pertama, melalui peranan golongan intelektual tu sendirilah. Kita boleh bahagikan kepada beberapa kumpulan. Ada kaum muda yang berpendidikan agama dari Timur Tengah. Mereka guna wadah gerakan Islah, terbitkan majalah macam Al-Imam untuk sebar idea pembaharuan. Selain kaum muda, Ada golongan lulusan Inggeris, contohnya dari Maktab Melayu Kuala Kangsar, MCKK. Tokoh macam Raja Chulan bin Raja Abdullah, dia guna kedudukan dia dalam Majlis Mesyuarat Negeri untuk suarakan isu hak dan taraf hidup orang Melayu kepada British. Cara dia lebih diplomatik lah. satu lagi mesti dari SITC kan? Ya, guru-guru lulusan SITC, tokoh macam Oti Dusek, Harun Aminur Rashid, mereka guna pendidikan, penulisan buku sejarah, bahasa untuk sedarkan masyarakat tentang jati diri bangsa. Okey, itu saluran pertama, golongan intelektual. Saluran kedua? Kedua, melalui penulisan. Ini termasuklah akhbar dan majalah yang kita sebut tadi. Bukan akhbar Melayu je, akhbar Cina macam Nanyang Siang Pao dan akhbar India macam Tamil Nesan pun main peranan suarakan isu dan kepentingan kaum masing-masing. Karya kreatif macam mana pula? Karya kreatif macam novel, puisi, cerpen tadi tu. Semua ni cara halus tapi berkesan untuk sampaikan mesej kesedaran dan bangkitkan semangat. Dan saluran ketiga? Ketiga, melalui penubuhan persatuan atau pertubuhan. Ini platform untuk orang ramai bersuara dan bergerak secara kolektif. Contoh persatuan awam? Aga Kesatuan Melayu Singapura, KMS, ditubuhkan tahun 1976 oleh Muhammad Yunus Abdullah. Ini dianggap persatuan Melayu yang awal dan bersifat sederhana, jaga kebajikan orang Melayu Singapura. Ada yang lebih radikal? Ada. Kesatuan Melayu Muda, KMM, ditubuhkan tahun 1939 oleh Ibrahim Haji Yaakob. KMM ni lebih radikal. Dia berani suarakan soal kemerdekaan dan ada cita-cita nak wujudkan Melayu Raya, gabungan Tanah Melayu dengan Indonesia. Untuk kaum lain macam mana? Untuk masyarakat Cina Peranakan, ada Persatuan Orang Cina Peranakan British Selat Melaka, tokohnya Tan Cheng Lock. Mereka perjuangkan hak dan status kaum Cina Selat. Masyarakat India pun ada persatuan mereka sendiri untuk jaga kebajikan dan kepentingan kaum India di Tanah Melayu. Akhir sekali, mari kita bincangkan bab 2.8. Dengan semua perkembangan ni, idea, faktor, saluran perjuangan, apakah kesan yang boleh kita nampak dalam masyarakat Tanah Melayu sebelum meletusnya Perang Dunia Kedua? Kesannya memang ada, walaupun mungkin tak sedrastik selepas perang. Kita boleh tengok kesan tu dalam 3 bidang utama, politik, ekonomi dan sosial. Okey, dari segi politik dulu. Dari segi politik, desakan daripada orang Melayu, terutamanya golongan berpendidikan Inggeris, menyebabkan British mula ambil lebih ramai orang Melayu untuk jawatan dalam Perkhidmatan Awam Tanah Melayu, Malayan Civil Service, MCS. British juga laksanakan dasar desentralisasi, maknanya sedikit kuasa pentaburan dipulangkan semula kepada Sultan dan Majlis Mesyuarat Negeri. Untuk kaum lain? Untuk kaum Cina, usaha persatuan dan akhbar mereka berjaya mempertahankan perkembangan sekolah vernacular Cina. Bagi kaum India pula, muncul kesedaran tentang Identity Street's Born People atau Jawi Peranakan di kalangan komuniti India Muslim. Dari segi ekonomi pula? Semangat berniaga di kalangan orang Melayu itu ada peningkatan sikit, terutamanya didorong oleh kaum muda yang tekankan kepentingan ekonomi. Ada juga usaha melalui akhbar Inggeris untuk tubuhkan dana bagi bantu orang Melayu melanjutkan pelajaran ke peringkat tinggi. Dan SITC itu sendiri sediakan latihan kemahiran seperti anyaman dan pertukangan sebagai persediaan kerja. Bidang sosial? Secara sosial, kita nampak bilangan guru lepasan SITC makin bertambah. Ini sebarkan lagi kesedaran ke seluruh Tanah Melayu. Isu-isu kemajuan wanita mula dibincangkan secara terbuka dalam majalah, contohnya majalah Bulan Melayu di Johor Bahru.
persatuan main peranan juga kat sini kan? Ya, persatuan-persatuan tadi itu aktif jaga kebajikan dan budaya kaum masing-masing. Macam Tan Cheng Lock tu, dia sangat lantang memperjuangkan isu pendidikan dan kebajikan masyarakat Cina. Secara umumnya, kesedaran tentang pentingnya pendidikan tu meningkat dalam semua kaum. Jadi jelaslah ya, perjalanan nasionalisme ni memang kompleks dan makan masa. Bermula dari satu idea tentang cinta pada negara, ia bergerak dari barat, menyerap masuk ke Asia Tenggara dan akhirnya bertapak kuat di tanah Melayu. Betul. Ia didorong oleh pelbagai sebab. Agama, pendidikan, pengaruh luar dan dizahirkan melalui macam-macam cara oleh golongan intelektual, penulis dan persatuan. Dan semua ni bawa perubahan yang ketara kepada masyarakat kita walaupun baru di peringkat awal sebelum Perang Dunia Kedua lagi. Dan apa yang menarik, kalau kita perhatikan betul-betul, setiap tempat tu ada acuan nasionalisme dia yang tersendiri kan? Dibentuk oleh sejarah dan keadaan setempat masing-masing. Baiklah, itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi di sesi seterusnya.